Pombuto frost lain atau? Pombuto frost lain sih tu. Suka kulit ala panik gua lagi gua deh. Ini rap katina hal tu ni. Ikut ni. Nak katina hal itu. Tirola. Ya sanu. Ano ba din kinuma? Turo. So guys, to pata kali kuras na jo mon yati. Yati phat khawa na. Tum gol te se thali nai so yati bhai phat khawa le se mon. Jibale, jibale mana aku? Mana lagi nak cari dia? Kau nak tanya mana? Kau senang nak cari dia? Chili powder. It's a local tomato. I'll get no more possible.
Aro yate alap mix koribo. So, pembuatnya pernah boleh sih, jadi sop jitu na. So, pembuatnya sop kali. Masa lagi, oh. Tanggur-tanggur sop kali di. Tanggur-tanggur frost kali di. Baru jitu sini. Kusuo di tadi. Ha. Ora usia di tadi. Hai. Ora kita dah lalu lagi mana? Hai. Ora kita dah. Ekta full usia. Roti ta, roti tin tadi halu lagi. Roti tin tadi tu halu sih. Ini na pun gudu gudu tu kena dah. Kena. Baiklah dia, kita lagi. Ia sana mana. Apa menyerah?
啊，多么累的，不能跟你聊好。